Icebox. CODM. The fish pilih apa sih ya? Dia kata, kau kena try semua. Tu lah. Sekejap. Jet eh, boleh. Pakai dulu. Mencuba. Ultimate ability, fully charged, please ultimate help regen for the next second. But the gun, once you want kill, when that's when you clear on the move, get it against one of them. Keeping the air to be there. Kau tengok belah atas tu, kan ada kan huruf. Huruf lah. Ah, itu lah, button untuk skill kau. Oh. CQEX, banyak saja. CQEX. Betul tak? Ah, betul, betul, betul. Ah, okay. And kau boost instant itu projector expand to be vision blocking call and play with severe hold. Pilih lah tekan itu. Apa? Lock, lock. Oh, lock, lock in. Oh, let's go, let's go. Aku ingat jet E tu dia laju. Dia laju ke depan. Itu itu bukan pisau. Aku macam tadi pisau. Lepas ada smoke. Ah, tak tahu lah. Mungkin aku ter-adjust. Aku tahu. Tak apa, aku try. Boleh, boleh adjust eh. Boleh je, boleh adjust ni button. Kalau kau, kalau kau hold lompat ni, kau terbang. Ha ni, cuba kat dia tempat tinggi, atau kau lompat sini. Kau hold. Kau hold space. Jakun saya. Jakun. Oh, she's going up. Oh, ada sana. Enemy spotted. Reloading. Pergi ni. Okay, nice. Oh, dapat kill. Push them till they break. Shotgun. Oh, ni apa? Spike rush ni dia ada pistol-pistol dia. Ah, ada pistol sendiri. Lepas tu ni ada macam tengok ah boleh kutip ni kan. Macam op kat depan ni kan. Ah. Ah, jadi dah beza dia. Eh, pala. Pala, pala. Oh, betul, betul, betul. Okay. Ramai, ramai, ramai. Ramai, ramai. Oh, E ke depan. What the... Ah. Tunggu dapat E eh? Haa, E. Last player standing. Tadi cakap ada asap. What the? 30 seconds left. Asap tak silap aku. Q kot. Mungkin lah. One enemy remaining. Tak dapat tambah nyawa, Rena. Dia sekali kita dapat tambah nyawa. Sedap siap. Ni siapa? 1v1 lah? Haa. Aduh. Dekat sangat. Last round in the house. Ah. AWM. AWM. Ah, paling sakit, paling OP. Reload him.
buat dah. Enemy spotted. Oh. Mati ya? Ramai, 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 ramai depan kau. Dalam ni, dalam ni. Dalam ni. Ni, okay. Depan gua, depan gua. Oh, dah aku tengok. Ah, dekat dalam ni, dekat dalam ni. Switching sides. Ah, tadi kita defend. Kan kita attack. Kena plan bomb ah. Oh, understand. CQEX. Cover me. Oh, kau macam ada sniper ke so. Mantap. Flash out. Aku rasa supaya tak function. Oh, what the hell. Going up. Here. There. Ooh, wall of fire level. Whoop. Match point. We win this battle, we win this war. Let's do it. We win this battle, we win this war. Yakin nak kamu? Empat round je ni. EQC. Buat hero. Awal? Oh ni aku tak suka. Oh ramai. Oi. Oh nice dapat. Push. Oh dekat atas. Oh ya Allah Akbar. Stupid dumb ah. 30 seconds left. Stupid dumb. Let's go. I will rush into this opponent. Reload him. Let's fly. Let's go. No charges left. Shit. Enemy spotted. He's spotted. Enemy spotted. Kau tengok plan lah. Dah. Nice. Wuih. Siapa yang blind lah, what the? Phoenix. My dear, what the fish? You will not kill my allies. Oh, GG. I'm gonna kill my allies. Get out of my way. Below you, get. Hey, bawang kau gila. Tadi, jaga. Bogo. Ada. Enemy spotted.
jet below you. Oh, tu dah mati lah. Dah mati kan. Let's go. Barang. Oh, attackers win. Last player standing. One enemy remaining. See ya.